Okay, hari ni kita dah apa kita dah? Reaction video. Ah, kita dah reaction lagu K-pop, lagu K-pop, lagu K-pop, lagu K-pop. Siapa N-Hypen keluaran dari Island. UITM. Okay, Island kan BTS kan dia? Ya lah. Satu company. Okay, jom kita mulakan. Yes. Minum berdarah. Jangan berapa orang. Wake up in day one. 첫날의 아침 조명이 비춰 태양의 눈빛 깨부쳐 날 불태웠지 나의 눈가렸지 뭐랄까 나의 꿈을 쫓아 자빈처에서 놀라 수많은 설 수많은 덜 질문에 숨성을 헤매던 나 어둠 속에 저 빛을 따라왔어 다른 선 너머에 널 부르는 너 ada yang tak tahulah kalau dekat dalam island tu takutnya aku dah tu buat muka macam tu creepy pervert aku ni je aku jujur je anda semua mahu jujur datanglah kepada channel kami dia punya vokal tu ah dia orang punya vokal aku tak tahulah kalau sebab aku tak kita tak tengok island kan dia tengok cerita island tu so kita tak tahu dia orang punya vocal ability tu macam mana sebab dia tak nampak macam apa debut dia ni tak tunjuk dia punya ability semua. Macam dance pun tak
macam BTS macam kaki berpusing-pusing. TXT macam memanglah dia baru debut. So macam TXT pun baru debut kaki dia berpusing-pusing. Logo apa? Mori puri sosa. Kaki berpusing. Kipas. Macam boot. Boo, masuk ke lain. Ha. Tak, maksudnya, bukanlah, maksudnya koreografi tu macam simple movement lah. Ha, dia macam tak tunjukkan diorang punya full ability semua tu. Tak, mungkin diorang nak tunjuk jalan cerita tu lah kot. Kalau dari, sebab dia punya music video kan, dari segi dia macam message of the music video. Macam apa yang dia nak ceritakan, tapi aku tak faham juga cerita apa. Yang tak faham tu yang last tu. Kenapa? Oh, kenapa dia cakap? Macam Tengok lagi. Kau nak kode siapa? Kau muda lagi tau. Tiba kena marah. Kau SPM tak lupa. Kau SPM tak habis lagi tau. Tapi itulah. Macam Okay lah. Dia bukan tak best, tapi dia tak mengejutkan. Mengejutkan. Dia tak macam, sebab dia kan datang dari dia datang dari company yang ada Seventeen, ada BTS, label yang popular lah. So macam TXT, orang siapa lagi dalam? GFriend. Orang macam high expectation lah kat dia orang kan. Macam kita lah, kita pun high expectation. Bukan lah, tak lah high expectation pun. Macam tak tahu pun dia orang comeback. Tapi yelah, tapi still lah, sebab dia orang macam popular jugalah. Sebab dia, sebab diorang dikira popular jugalah. Sebab diorang dari island tu, label besar semua. So debut diorang, orang tunggu-tunggu. Tak, orang tunggu-tunggu dan dia tak mengejutkan dan tak mengecewakan. Diorang tak mengecewakan, diorang tak mengejutkan. Faham tak? Macam, tapi for debut okey lah kot. For debut okey lah. So kita tunggu comeback dorang. Okay, comeback dorang, kaki dorang berpusing-pusing. Kaki kat atas, tangan kat bawah. Okay. Itu saja dari kami. Kami punya apa? Honest opinion on and hypen. Apa tajuk lagu dia? Hiltiliku. Buka lah kat situ bodoh. And hyphen given taken. Give and take. And feel. Itu saja daripada kami. Bye. Ada lagu balad. Nak tengok? Aku dah tengok dah. Outstation? Sebab hari tu kan diorang, tak nampak. Sinaran dah tak ada. Sinaran! Surprise! Surprise! Bulu-bulu!